pihak berkuasa tempatan dan disertai oleh 22 jentera Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Mengenai kuarantin wajib secara kumulatif mulai 24 Julai sehingga 9 November, seramai 64,592 individu telah pulang menjalani kuarantin wajib di 67 hotel dan 21 premis di seluruh negara. Individu telah dibawa ke hospital untuk rawatan, manakala 54,692 individu dibenarkan telah tiba di semua pintu masuk antarabangsa di seluruh negara dan kesemua mereka telah dikuarantin di stesen kuarantin seluruh negara. Kerajaan sebelum ini telah mengumumkan pelaksanaan PKPD bermula 15 Oktober sehingga 11 November 2020.